Hi everyone. Good evening everybody. It's me, Jeff Ignacio, the owner of this channel, Everything Siti Nordiana. Kalau perasan tak nampak saya kan, tengah gelap. Memanglah gelap sekarang tengah malam kan. So, tapi saya tak dapat nak tidur. Saya nak react pula video baru Siti Nordiana ni. Dia baru upload dalam 12 jam yang lepas. So, saya tak tahu mereka pergi mana, mereka buat apa, tapi dengan geng-geng yang sama. Alright, so without further ado, saya nak react Siti Nordiana ya. Oh, bagi yang bertanya kenapa guna macam ni nak react. Oh, satu, saya dah hampir sebulan kot tak ada laptop ya. And then, saya cuma, that's why you all nampak saya repost videos and foto Siti Nordiana kan, sama ada daripada channel rasmi Siti Nordiana ataupun channel rasmi Siti Nordiana Fan Club ya. Yeah? So yeah, I have no laptop for about 1 month now, tapi tak apa, saya akan teruskan juga. Alright, so without further ado, jom saksikan. Diana, ambil tolong sini tu. Diana, ni apa? Banyak ayah pun paling berani. Ayah apa? I love you. Hari ni kita berani ya Siti Nordiana. Kalau ai saya memang saya ada penakut laut sikit lah. Tak berani sangat. Ustazah nombor satu kat sini, nombor satu. Itu ni kau tidak copek lagi ni. Menunggu si Nana ni. Tak apa dia kojo make up lah apa lah. Dia tahu tak hiking tak jumpa siapa. Tak ada borok tu ambil selfie kau lah. Tak ada semalam Ustazah tu kojo tengok muka Nana tak make up kan. Jadi Nana make up lah ini. Dah mondek lantik belum matuh sampai 2 cm. Oh lah mestilah. Sebab Ustazah nak lawan Ustazah. Sebab Ustazah tak make up pun lawa. Siapa Ustazah eh? Baiklah kalau Nana ni kan. Kita tengok kan. Agak terkejut tak ada muka Nana pagi tadi. Alhamdulillah kita nak cari ayah yang paling berani. Kita nak cari ayah yang paling. Banyak ayah pun paling berani. I love you. Ha? Ayah tu wajun lah. Dia berani tu wajun. Dia berani tu. Oh, betul juga. Ayah apa yang paling berani? Kalau nak cakap bahasa Arab dengan dia. Okay, mama boleh kelak. Ini kan handa. She's always funny. Yeah, she's always funny. First time I jumpa akak tu, siapa nama dia lupalah. First time I jumpa dia tu, bukan jumpa yang bercerita tau, yang apa, dari jauh lah juga. Saya ni jenis yang agak pemalu jugalah. Tapi bila mood gila datang tu, I akan menjadi peramah. So, saya nampak dia dengan beberapa orang kawan masa nak pergi Angkasa Puri, masa nak menonton In Person with Siti Nordiana yang bulan Disember tahun lepas tu. Siapa ada pergi, saya pun ada pergi. So that is the first time that I actually saw her. Macam-macam kau Jordan tu korang buat hang. Ambil sesuran aku mimas tidur. Sempat lagi. Hai, ooh. Kenapa? Wow, that's talent. Kampung juara Tioman. Oh, she's in Tioman again. Dah sampai dekat air terjauh. Kesauk segala lawan dia. Memang dia lah Tioman. Air terjun dia. Okey, selamat. Kita orang tadi ingatkan air yang mengalir. Tak boleh, tu bahayalah. Ustaz, turun sana. Tidur je lah. Ya Allah, aku pasahkan diriku sepenuhnya pada saat ini. Tak nak jalan sangat kan. Sampai chef saja. I always wanted to go to Tioman. One day I will get there. Lapar. Kalau tak semua tak nak datang ke Ustaz. Ustaz kan? Ustaz kena bawa makanan banyak tau. Kalau kita orang datang ke Ustaz. She's cheeky lah. She's funny. Tu berkelah eh. She is relaxed. She is beautiful, of course. Orang tua. Orang muda cari konten sebab orang tua penuh kapur dulu. Kan? Kau betul kan? Nuriana ni dia bukan sombong. Kalau pakai konyang, buat konten. Yeah. Panjang pakai tiongan tak pernah. First time. Tak sangka tempat ni lawa gila. Oh, apa tu? Sekarang ni semua dia pandai buat. Eh, orang
kampung memang ni. Ada sudu pakai tu boleh. Ya, baik, oh. Rumah jangan kampung saya dikelilingi oleh banyak pokok kelapa dan pokok mangga. Oh, baiknya kampung. Adik. Kampung. Adik. Juga tak tahu apa bayi dia. Adik. Adik. Aduh. Kak. YB Sendayan. Why not kan? Dia dah popular. Mana tahu boleh jadi wakil rakyat. Hello. Ha. Hello. Aduh. How much? So funny. Oh, Tioman lah. Tioman besar kan? But sekarang ni macam tak berapa sesuai lah kan nak pergi apa ni, nak pergi laut kan, because of the weather guys. Everybody please be careful because cuaca ni tak menentu. Tiba-tiba nak hujan, tiba-tiba nak cerah, and then next thing you know it's raining again. Macam tu you pun macam nak keluar ke tak nak keluar ke, dalam berapa minit tu you nampak oh cerah cantik, tiba-tiba you keluar lagi apa sah mendung ni, and then you keluar lagi hujan dah. Ha, macam tu. Macam pelarian tu. Dah selamatkan tepi yang penuh. Santai. Diana, ambil tolong sini tu. Diana. Entahlah, Diana. She can be very cheeky with her as well, knowing her character kan. Mudarat, saya. Roy, mana ulang kaju tadi? Kajian ni berpuasa, ini santang ni tak ada puasa. Ya, ada buat kemakan lah. Duk jom jom jom. Sambal tu makan apa? Sambal kita Oh, dah habis. That was Siti Nurin. Apa pula sambung ni? Okay, I stop. Okay, stop kat sini lah. So, that was Siti Nurdiana, Cinta Tak Terbalas. I'm not sure whether it's an updated video of her or not, but it's in Tioman again. So I'm not sure ni dah updated ke yang ataupun ni yang sebelum ni ke, because I did not read any description. Yeah, tak tahu pula, tak ada apa-apa info. So anyway, thank you so much for watching my reaction after so long. I'm so sorry disebabkan I bagi tahu tadi I tak ada laptop. So lepas I dah beli laptop baru, then only I can start my reaction, okay? So, for now, please take care of yourself. Have a great, great, great day tomorrow. Actually, dah tomorrow pun dah 12 lebih dah ni. Okay? So, good night everyone. Good morning. Bye-bye.